Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia Tumpukan perhatian anda Siaran langsung akan bermula sebentar lagi Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan Terima kasih. Misi pencarian ikon E. Didik Junior kini bermula. Siapakah yang layak dinobatkan sebagai ikon E. Didik Junior bagi tahun ini? Jom sertai misi pencarian ini. Syarat-syarat penyertaan Anda mestilah menyertai pusat tuisyen percuma ayu dan juga mestilah mendaftar untuk mendapatkan ID ayu masing-masing juga perlu menjawab soalan yang akan diberikan pada setiap minggu. Dan akhir sekali, perlu menjalani ujian akhir bagi penentuan ikon ITTJ. Jadi, apa tunggu lagi? Adakah anda ikon yang kami cari? Adakah anda telah bersedia? Peluang di tangan anda. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com www.facebook.com Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat petang semua okay, Saya Cikgu Rozi Mastura dari Akademi Youtuber Bersiaran dari channel Cikgu Sima okay, Dari mana Cikgu Sima? Dari SMK Raja Muda Musa Kuala Kansar ataupun Cikgu Cima lebih dikenali sebagai Rose Zek. Okey, sebelum kita mulakan kelas kita pada petang ini, lebih elok sekiranya kita mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Okey alhamdulillah berjumpa lagi kita um, pada kali ini okey bersiaran dalam kelas tuition online Akademi Youtuber yang juga merupakan kerjasama E Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kali ini kita dalam siri yang ke-7 membawakan kelas pembuatan pakaian wanita dan hari ini membuat seluar pijama. Okey, sebelum kita teruskan kelas kita, ingin cikgu ingatkan uh, semua pelajar dan penonton yang ingin menghantar komen, hendaklah menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil juga yang bersesuaian sebab kita tentu tonton tuntunan umum di seluruh Malaysia. Sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh cikgu Sima. Okey, insya-Allah semoga kelas kita pada petang ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para Belajar. Okey, ambil peluang ini, ikuti setiap kelas online percuma Cikgu Sima. Okey, yang akan bersiaran pada setiap minggu pada hari Jumaat jam 3.30 petang. Okey, sebelum Cikgu serahkan kepada Cikgu Sima, izinkan kita perkenalkan ahli-ahli konti kita. Okey, betul dong. Coklat. Okey. Ah yang dong betul -betul coklat adalah Cikgu Dia. Okey, apa khabar Cikgu Dia? Hai semua, khabar oh. baik. Alhamdulillah. Okey, dan kita juga ada cikgu yang manis tu. Okey. Terima kasih cikgu Dia, cikgu Nur Idi. Okey, apa khabar cikgu Nur? Khabar baik. Tak sabar nak lah belajar ni, tak sabar nak belajar menjahit dah ni. <laughs> Best class tadi. Okey. Okey jadi kita dah perkenalkan ahli konti kita. Dan inilah masanya yang kita nanti-nantikan. Okey oh ya yeah, sebelum tu okey sebagai tanda penghargaan juga untuk cikgu Simah jangan lupa bagi cuba tengok sekejap dekat butang subscribe kalau masih merah tolong katakan okey sebagai penghargaan kita ataupun ucapan terima kasih kita kepada cikgu Sima. Tetapi kalau dah kelabu, jangan tekan lagi. Okey, okay, bermakna kamu telah subscribe channel cikgu Sima. Sebab nanti kamu akan dapat apa notification kelas cikgu Sima yang akan datang. Okey, jadi untuk tidak membuang masa, okey, cikgu jemput. Cikgu Sima untuk kelas pada petang ini dipersilakan. Okey, terima kasih kepada Cikgu Rozi sebagai moderator Cikgu pada petang ini. Terima kasih pada cikgu Dian, menemani cikgu Shima Dan juga cikgu Nur Idi. Kita ada aa, Sebagai penjaga host kita Pada petang ini, terima kasih kepada Rakan-rakan guru dan terima kasih Kepada pelajar-pelajar yang bersama Cikgu pada petang ini, aa, jemput Lagi rakan-rakan yang lain, kita ada Syam Nurin, terima mm. kasih Syam Nurin Kita ada Rabiatul Adawiyah, Okey, selamat datang Assalamualaikum, waalaikumsalam Okey, pada petang ini aa, Kita nak buat seluar seluar pijama ataupun seluar berkasing. Seluar yang sangat mudah mana kita tak perlu nak jahit zip, tak perlu nak jahit cangkuk kan. Ha, ini sesuai untuk orang yang Pertama kali nak menjahit uh, Supaya bila dia buat satu yang mudah Benda tu jadi hasilnya cantik Dia bersemangat lagi nak belajar menjahit Kalau mula-mula dah belajar yang susah uh, Tak seronok lah kan Nanti frust terus tak nak menjahit Okey, seperti biasa uh, Cikgu nak terangkan bahawa Tentang ikon EDD uh, Junior Di mana uh, pada minggu hadapan kita akan pilih siapakah yang layak untuk menjadi ikon Ididik e Junior. Kita akan pilih tiga yang terbaik daripada setiap orang yang mengikuti kelas cikgu ya, selama 5 minggu berturut-turut dan menjawab semua soalan. Jawab sampai dapat markah penuh. Masih ada masa lagi untuk buat soalan tu berulang kali. Ya. Sampai dapat markah penuh. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Laila. Okey. Terima kasih. Kemudian oh. yang penting ialah kita belajar ni. Kita nak seronok. Sebab pakaian ni ialah perkara asas dalam kehidupan. Walaupun kita budak form 3 macam Nurin kan. Ha? Ambil lah kesempatan untuk kita belajar walaupun nanti tiga tempat mungkin nak masuk kelas sains kan. Ha? Tapi kita sudah ada basic kemahiran hidup dalam hidup kita. Tak ada masalah. Kita dapat ilmu lebih daripada orang lain. Okey jadi cikgu tak nak buang masa pada petang ini. Kita nak mulakan menerah bola seluar Pijama ataupun seluar berkasing. Seluar berkasing bermaksud bergetah. Ha, kasing tu bergetahlah kita guna pita elastik. Okey pita elastik ni pula ada banyak saiz. Ada saiz satu inci, ada setengah inci. Ha, jadi kita kena ikut kesesuaian si pemakai. Kalau kanak-kanak kita gunalah yang setengah inci kan ataupun ada lagi suku inci kalau dia terlalu kecil kan kalau budak satu tahun dua tahun tak sesuai lah pakai getah yang tebal satu inci kan yang besar satu inci tak sesuai dengan perut dia di pinggang. Okey mari kita mulakan mendraf pola. Okey okay. sebelum kita nak draf pola kita kena tahu ya bahagian badan yang perlu diukur. Kalau kita nak buat seluar kita tak lah ukur dada bahu kan ha, tak ada kena mengena lah dengan bahagian seluar jadi yang perlu kita ukur ialah keliling pinggang ukuran keliling pinggul ah ha, pinggul ni bahasa sopan dia ataupun biasa kita sebut punggung ah ha, cikgu sebut slow sikit tu <laughs> okey ah ya? ha, pinggul itu punggung lah ah ha, manis sikit kan ah ha, perkataan pinggul kemudian tak ada ukuran kelengkang. Ah macam mana ukuran kelengkang ni? Nanti kita tengok gambar dia. Kemudian labuh seluar. Kita nak buat labuh mana? Dari pinggang sampai lutut, dari pinggang sampai buku lali atau pembawah sikit daripada lutut. Ah itu maksudnya labuh. Ukuran labuh yang nak kita buat pada seluar. Okey, seterusnya. Okey. Kalau nak ambil ukuran tu, kalau untuk buat seluar lelaki, maknanya kena orang lelaki lah. Ambil yang cikgu Simal kan? Haa, ah, yelah. Manislah oh, sikit kan? Ah. Kalau yang perempuan nak ambil, uh, ah, malulah sikit kan. Kita kenalah jaga batas kita. Okay. Ah, kalau yang perempuan, yang perempuan ambil ukuran. Yang lelaki kita minta tolonglah ya. Rakan lelaki kita A ha, tolong ambilkan ukuran. Okey, bagus soalan tu Cikgu Rosi. Okey, ya, seterusnya. Ha. A, B, C, D, E. Alah, bawah pun Cikgu letak D. Tersilap dah tu. Sepatutnya E kan? Ha. Okey. A ialah ukuran pinggang. Okey, untuk ukuran pinggang ni, kita tak perlu bagi kelonggaran. Sebab kalau longgar nanti, Suara kita tak sedap kan? Tak selesa. Tapi, kalau bahagian B pinggul, kita masukkan dua jari pada gelung pita ukur. Jadi dia longgar sikit kan? Ha, sebab mungkinlah bentuk kita akan membesar sedikit. Ha, jadi pun kita nak duduk pun selesa. Kalau kita ukur fit-fit ataupun betul-betul sama ketat dengan pinggul kita. Ha, nanti mungkin terkoyak ke kan? Ha, jadi kita kena bagi ruang keselesaan. Biasa kita masukkan dua jari. Okey. C ialah ukuran labuh seluar yang kita kehendaki. Okey, daripada pinggang sampailah. Ha, bawah tu buku lali ataupun atas sikit ya eh, bergantung kepada kehendak pelanggan. Ingat bila kita jadi tukang jahit, kita kena ikut kehendak pelanggan. Bukan ikut kehendak kita sebagai tukang jahit. Kita sebagai tukang jahit, kita boleh bagi nasihat sahaja. Okey. Kemudian D ialah ukuran. Ha, dalam kita panggil ukuran kelim dalam. Okey daripada bawah kelengkang sampai ke bawah kaki kita ataupun bawah buku lali eh ataupun ukuran mana yang kita nak eh. itu bahagian dalam ya ukuran kelim dalam. Okey, okey sepatutnya E eh di bawah tu E ialah ukuran kelengkang di mana kita ukur daripada pinggang hadapan melalui kelengkang dan kita ukur Pita ukur sampai bertemu semula pada Garis pinggang belakang Itu maksudnya ukuran kelengkang Ukuran ni kita nak buat kena pakai seluar lah Kalau pakai skirt tak sesuai kan uh, Okay Bila kita dah dapat ukuran yang bagus Yang tepat Kalau boleh bila kita mengukur ni Kita ukur dua atau tiga kali Supaya ukuran kita tu lebih tepat Okay ya yeah. Kita dah uh, belajar tentang macam mana nak ukur bahagian-bahagian badan? Okey, seterusnya. Cikgu Sima, yeah. uh, rasanya dalam membuat baju inilah proses yang paling utama kan Cikgu Sima? Mengukur ya, yeah. kan? Ya, betul. kita uh, silap ukur rasanya tak jadilah baju eh Ya yeah, macam buat rumah juga oh. Kalau ukuran salah rumah kita jatuh Sengit ha, Macam itulah juga buat baju Sama juga macam cikgu Rosie kan Belajar masak kek Kalau salah timbang ke salah sukatan Terlebih terkurang pun tak sedap kuih tu ha, Jadi sukatan Betul. tu penting Okay Iman Betul. Syahira Waalaikumsalam ha, Selamat datang nyebut lagi Rakan-rakan yang lain. Okey, kita nak menderah pola seluar. Lepas draft ni kita nak jahit. Ah, jadi jangan lepaskan peluang eh. Okey, kita dah tahu tadi bahagian yang kita perlu ukur. Sekarang ialah garisan asas pola seluar. Bila kita buat seluar, garisan yang perlu ada mesti yang pertama garis asas pinggang. Kita buat mendatar. Okey, kemudian di badan kita ada garis asas pinggul. Kemudian kita ada garis asas kelengkang. Ha, ini kira bahagian-bahagian uh, badan kita kan? Ha, kemudian kita ada garis asas lutut. Dan akhir sekali, garis asas labu. Okey, selamat datang Cikgu Yati. Okey, <tellan> terlambat sampai minggu ni tak apa. Belum terlepas <tellan> lagi. Ha. Ya. Belum terlepas jauh lagi. <tellan> Okey, ini ialah garisan asas pola seluar. Okey, maksudnya garisan asas pada badan kita ya eh, daripada pinggang sampailah bawah labuh kita yang kita kehendaki. Okey, ini yang memang standard kita tak boleh lari kan. Orang mesti ada lutut, ha, mesti ada pinggul, mesti ada pinggang. Okey. Sekarang kita pergi ha kepada pola seluar pijama kita. Okey. Seluar kita ni pola dia sekeping saja tak ada banyak ya. Kita ada sekeping ni tapi bila kita potong kain kita akan lipat kain tu menjadi dua dan kita akan dapat dua helai di mana sebelah kiri dan sebelah kanan seluar. Okey, ini bentuk pola seluar pijama ya. Di bahagian hadapan dia lebih kecil sikit daripada belakang. Kenapa ya? <tuh> Siapa hmm. tahu kenapa belakang lebih besar sedikit daripada hadapan? Sebab kita ada apa? Okey boleh tulis hmm. kat ruang komen. Kenapa belakang kita lebih besar daripada depan? Kita tengok body kita. Kenapa belakang tu nampak besar sikit daripada <tuk> hadapan? Cikgu dia dah tahu nampak tu. Tengok cikgu dia <tuk> <tuk> Okey kan? <tuk> ha? Siapa boleh tulis? Ha? Tulis kat ruang komen kan? Ha? Sebab dekat belakang kita ada bahagian pinggul kan. Jadi pinggul kita kan dia membulat sedikit. Ah ha, hmm. sebab itulah belakang tu dia lebih besar. Kalau kita buat baju yang meninggi dekat mana? Dekat hadapan betul ha, lah. Jadi kalau baju depan lebih tinggi, kalau seluar belakang dia lebih tinggi. Okey eh, badan kita kan shape macam tu. Okey. Sekarang ni kita nak mulakan mendraf pola. Okey ya. Yeah. Mula-mula kita letakkan uh, garisan lurus bersudut 90 darjah. Okey ya. Yeah. Garis okay, lurus jumpa. bersudut Ya, yes. sebenarnya cikgu Simah, aspek eduknya bila kita nak draft pola ni atas kertas putih ataupun atas kertas brown tu yang perang Okey, mana-mana pun boleh ya ha? sebab kertas mendraf ni ada banyak jenis. Ada empat jenis. Ha, Okey, jadi kita boleh buat yang mana ikut kita rasa selesa, okay. tak ada masalah. Ya. Yeah. Okey. Okay. Cuma kalau dekat kertas putih tu dia macam nipis sedikit lah eh? Kalau kita guna kertas perang dia tebal sedikit dan dia lebih panjang Kalau kertas majung yang putih kita terpaksa sambung ha, Itu perbezaan dia Okay hmm. Okay kita nak mulakan dengan garis tengah A ke B ya Okay Ha, A sudah jatuh kat situ Kita nak garis A ke B Okay Katu garisan A ke B ialah labuh seluar. Kita ukur dulu labuh yang kita kehendaki dari pinggang sampai paras bawah mana kita nak buat. Ya. Okey, kita sudah nampak B situ. Okey, A ialah, AB ialah labuh seluar. Kemudian, garisan yang kita perlu ukur ialah A ke C. Ya. A ke C ialah labuh punggung. Okey, labuh punggung ialah daripada garis pinggang sampai uh, puncak punggung yang paling tinggi. Ha, pinggul yang paling tinggi di badan kita. Ha, biasa standardnya lebih kurang 18 cm hingga 20 cm. Ha, itu biasa ya. Okey. Okey, betul tu ya. Malailah. No, okey ya. Belakang ukuran punggung. Kemudian, kita ada A ke D okey ha itu garisan A ke C tadi ya kemudian kita nak ukur A ke D okey A ke D ialah ha pinggul bahagi 4 campur 6 cm okey ya pinggul kita ukur keliling pinggul kita bulat tadi kita bahagi 4 campur 6 cm Kenapa kita nak campur nasi eh? Ingat sebab kita nak buat seluar yang ada pita elastik kan? Ha, wow. jadi kita kena longgar sikit nak bagi masuk kalau tak nanti tak lepas ya. Okey. Jadi seterusnya kita tengok ya. D. Okey itu A ke D tadi. Senang saja pola ni ya. Okey. Kemudian kita ada C ke F. C ke F ya. Yeah. Okey, S eh, sudah naik. Okey, C ke F kita bagi kelonggaran 6 cm untuk jarak kelengkang. Sebab apa? Kalau kita ikut je letak jarak uh, pinggang ke punggung ke pinggul tadi, kalau kita nak duduk mungkin tak selesa. Pernah tak pakai kalau seluar, masa berdiri kita cantik kan tapi bila nak duduk kita macam tak boleh nak duduk ah macam tersepit ah sebab kat situ kurang kelonggaran jadi kita ada letakkan situ 6 cm kelonggaran untuk kelengkang okey okey inilah ah, tambahan kita tadi C ke S okey dan kita perlu tahu D ke E itu sama dengan A ke C Okey ya, ha, jarak sama beta ya kan. Kemudian E ke G ya. Yeah. E ke G pun sama 6 cm. Okey, depan dengan belakang seluar ni sama saja ya. Kita nampak A ke D1, C ke E1 ya, yeah. yang cikgu tulis kat situ maksudnya ukuran yang sama dia tak berubah lagi. Ha depan dengan belakang tu masih sama. Okey, yang membezakannya ialah okey, G dengan H kat situ. G dengan H, macam mana nak dapat G ke H tu? Jarak G ke H ialah jarak F ke G bahagi 4. Okey, kita ukur ha G ke F tu bahagi 4. Okey, katakan A ke F itu dua puluh. Jadi kalau kita bahagi empat, dapat berapa? Jadi dapatlah jarak G ke H. Okey. Kemudian kita ada garisan M. Ah. M ialah kita macam mana kita nak dapat? Ah, kita ukur sudut 45 darjah dari titik G ukur 3 cm. Kita ukur 3 cm, sudut 45 darjah, kita akan dapat titik M ya. Yeah? Okey, apa sini dekat yang apa tu? Yang kena bagi perhatian sikit je Chimah kan? Okey, Chimah yeah, kena selesa-selesa sikit kat sini. Yeah, <laughs> okay, Ya, ya, ya. Okey. Okey, sekarang kita ada titik J. Okey, nampak tak? Okey. Tadi kita ada A ke D betul. Sekarang okay. daripada titik D ke J, kita masukkan ke dalam satu cm, okey, masukkan satu cm dari D ke J. Kemudian kita sambungkan titik J bertemu I e, bertemu M dan bertemu H. Jadi kita sudah dapat lengkuk keruk ya kita punya kelengkang untuk hadap pad. Jadi cikgu rasa tak susah kan? Ha, kita kat sini empat je ya. Okey, masa ni kita uh, boleh buat free hand ke ataupun kita guna pembaris yang melengkung tu? Ah, kita guna pembaris lengkung sesiku atau kita gunakan lengkok Perancis Okey ya. Itu dua alat yang sesuai. Okey. Kemudian kita nak sambungkan di bahagian kaki. Okey ya bukaan kaki seluar ya kita ada n dekat situ okey katakan kita seluar ni untuk dewasa katakan remaja ya jadi kita letak standard 20 bukaan kaki untuk hadapan ya macam mana kita dapat 20 sebenarnya kita ukur keliling bukaan kaki seluar kita ah ha, kan kita nak uh -huh. selesa berapa kita bahagi 2 kita dapatlah ya Okey, jadi depan dia kena kecil sikit daripada belakang. Okey, di sini kita letakkan 20 cm. Okey, dapatlah titik B ke N. Dan satu lagi, kita temukan titik H ke N. Jadi, dah siap bahagian seluar hadapan. Okey, ya. Yeah. Ha, bentuk makin, tu makin senang. Dah makin nampak dah. Ya, yeah, nampak kan? Ah, ha, sekarang ni kita nak buat bahagian belakang. Cikgu Simah dah cakap tadi A ke D1 sama ukuran dengan A ke D. C ke C1 sama ukuran C ke E. Okey. Yang membezakan ialah H1 dengan G ya. Yeah. Okey, G1 ya. Yeah. G1 ke H1 kita nak ukur berapa kat situ ya? Ha, G1 ukurannya ialah F ke G bahagi dengan 2. Okey, kalau dekat depan kita bahagi 4 betul? Cuma di belakang kita bahagi 2. Jadi dia dapat besar. Ha, jadi kalau di depan G ke H tu dapat 5 cm. Di belakang G1 ke H1 dia jadi 10 cm. Contoh dia. Okey. Uh, Okey, sebab apa? Sebab kita kata tadi di belakang lebih besar dari hadapan. Okey, dan satu lagi perbezaan ialah G1 ke M1, ya. Yeah. G1 ke M1. Okey, sebelum tu, okey. sebelum tu kita ada J1 eh. J1 sama juga ke D1 kita masukkan 1 cm sama juga D ke J dengan J1 ke D1. Okey. Okey, kemudian kita ada jarak J1 ke K1. Di bahagian hadapan kita tak ada huruf K, betul? Tapi di belakang kita ada K. Okey, daripada J1 ke K kita naikkan 3 cm. Ya. Yeah. Okey. Kemudian kita temukan A bertemu dengan K. Nampak tak dia ternaik sikit kan? Ha, sebab badan kita ni tak rata, tak bulat. Dia macam ada lengkung sikit. Jadi duduk di belakang tu, dia akan naik sedikit garisan. Seterusnya, kita ada M1. Okey. G1 ke M1 sudut 45 darjah daripada G. 5 cm. Kalau dekat depan 3 cm, di belakang 5 cm. Nampak tak dia ada beza 2 cm kan? Okay dan seterusnya kita temulah titik uh, K dengan J1 bertemu pada titik A1 bertemu M1 dan bertemu H1. Kita sudah dapat kelengkang belakang ya keruk kelengkang di belakang okey kat sini cikgu Rozi ada soalan tak uh. hmm cikgu Rozi begitu khusyuk sebenarnya sebab sebenarnya cikgu Shima memang cikgu Rozi dah mencari kelas-kelas yang macam ni dari dulu lagi ha uh, alhamdulillah hari ini cikgu Shima dapat apa memberikan uh, okey jadi sangat seronoklah sebenarnya cikgu Shima Terima kasih okay. okay lagi <laughs> Oke. Okay. Cikgu Yati kata saya pernah buat atas kertas surat khabar, tak ada kertas bola, tak apa boleh je guna oh, asalkan daddy. kertas. Ha, ah yeah. ya, kita boleh guna kertas recycle. Yang penting ukuran pada kertas tu tepat dan betul. Okey, ini seluar ni sebenarnya paling senang. Konsep ni kita boleh hafal, tak ada masalah ya. Yeah. Okey. Seterusnya kita nak ah ha, buka kaki seluar di bahagian belakang. Untuk bahagian belakang ni kita buka 24 cm. Besar sedikit daripada hadapan. Kalau dekat hadapan tadi kita bagi 20 cm. Di belakang kita letak 24 cm. Kemudian aa, kita temulah garisan B ke N1. Dan akhir sekali aa, mesti semua dah pandai kan? Kita temukan garisan A1 bertemu dengan g satu. Okey, siaplah pola dasar seluar berkasing. Selepas ni kita nak buat klepek kaki dengan klepek pinggang untuk kita masukkan getah. Okey ya. Okey, apa yang perlu kita buat ialah ah masukkan tanda-tanda pola dan basi kelim. Okey. Di sini ah contoh dia ya. Kita sudah Masukkan kelepek pada kaki seluar. Ha, kita boleh buat 2 cm atau 3 cm. Ha, ikutlah keselesaan kita kan. Kemudian di garis pinggang atas kita nak letak getah lebar mana. Kalau yang uh, tiga, uh, kalau yang satu inci, kita lebihkan setengah cm ya, pada ukuran pinggang. Maksud dia ukuran kelepek pinggang kita mesti lebih besar setengah cm Daripada lebar pita elastik yang kita nak gunakan Sebab apa nanti kita nak masuk pita elastik dalam Kelepek pinggang tu Kalau kecil tak lepas kan ha, Jadi lubang dia mesti lebih besar daripada pita elastik Kemudian kita buat basi lipatan di atas Okey siap Pola kita Lagi satu Untuk kelepek kaki Okey kita nak buat bentuk dia cantik supaya bila kita lipat nanti dia tak akan berkedut ya okey ini contoh pola yang cikgu sima ah ha, dah letakkan basi sengaja cikgu buat warna lain supaya nampak perbezaan basi dia kan okey Okey ini contoh ukuran kelengkar. Minta maaf lah cikgu dah tutup video ni sebab berat sangat kan. Ah hmm. uh, file ni nanti tak boleh nak tunjuk. Hmm. Ada masa nanti insya-Allah cikgu Simah akan videokan uh, semua yang cikgu Simah dah rakam ya buat proses jahitan ni ya. Cuma kat sini terpaksa uh, screenshot je ya, sebab takut lambat ya internet kita tak jalan nanti. Okey ah uh, ini contoh ya. Jadi kepada channel cikgu Achima dan boleh ikuti video-video uh, proses menjahit Cikgu Shima kat sana nanti. Okey, uh, ini uh, sepatutnya Cikgu Shima nak tunjuk kat ukuran yang tadilah yang kelengkang tu kan yang bahagi empat dengan bahagi dua tapi Cikgu rasa dah faham kan? Okey, uh, ini seterusnya. Okey, uh, ini cara kita nak buat kelepek hujung kaki di mana kita lipat? Ha, ya lipat pada hujung kaki tersebut, kelepek tu. Ya. Kemudian kita nak sureh dia. Okey, ya. Okey, kita lipat ke dalam. Kita guna kertas sureh guna roda surih ha, dan kita surih lebih kurang dalam 3 cm untuk kita buat pasi ya pada klepek kaki seluar. Okey, beri perhatian kamu pada teknik ini eh ya, sebab walaupun nampak simple tetapi dia sangat memberi kesan bila kita lipatkan nanti ke dalam. Untuk buat klepek. Hmm. Okey, nampak ya. Ha kita ikut semula garisan yang kita dah surih tu ya. Kita ikut semula garisan tu Cikgu terpaksa tutup suara dia sebab nanti dia berdabel-dabel ya Okay bila kita dah ikut semula garisan tu Kita ukurlah kelepek kita nak buat basi berapa cm Sama ada 3 cm ataupun 2 cm ya tak ada masalah Ha, sebab apa tujuannya bila kita jahit nanti Lipatan kat kelepek tu dia cantik Dia rata je Kalau kita ikut terus ke bawah Nanti dia akan berkedut Ha, itulah ni tips dia Macam mana kita nak Jadikan kelepek tu cantik Perasan tak kalau kita uh, Baju kurung kita kalau kita buat kan Ataupun kita beli ya Kadang-kadang dia macam Ada kedut sikit dekat sini kan ha, Dia berkedut dekat sini pun. maksud dia dia punya kelepek tu tak sama. Ah ha, tak sama dia tak rata masa kat pola tu. Ya yeah, ya yeah, betul Cik Kusyima. Ya. Yeah. Kan? Ah okey eh. Nanti kita tunjukkan yang dah siap jahit nanti. Okey, jadi bila dah siap pola, perkara yang pertama kita buat ialah uh, susun atur pola. Kita semat dengan peniti ya ikut ira kain ha, menegak ira kain ke atas ya okey kemudian ha, kita menggunting fabrik dan teknik menggunting okey dalam ni pun dalam video cikgu pun yang sebelum ni cikgu dah terangkan macam mana kita nak gunting kain satu tangan kita tekan pola dengan kain satu tangan kita gunting kain jangan angkat kain okey ya kita yang berpusing ikut kain tu jangan kita pusing-pusingkan kain tu ya ah ha, itu teknik yang betul bila menggunting kain okey seterusnya kita nak memindahkan tanda pola jadi kita surih guna kertas surih dora surih kita Ha, pindahkan semua garisan-garisan Pemadan, ya, terutamanya Garisan luar Garisan ikatan pinggang Garisan kelepit dan tengah Garisan, okey Garisan tengah tu sebenarnya yeah. Cikgu Sima, and slide yang Tadi, yang sebelum pada ni, nampak Cikgu Sima lipat Dua fabric tu kan, okey, kenapa ya, Cikgu, yeah. Cikgu Sima? Dia kena Melipat ke atas, ya, yeah, sebab Kita nak ikut ira kain. Ha, lagi satu bidang kain kita tak cukup Panjang dengan kita punya seluar Kalau kita buat melintang aja tak cantik kan? Dia tak jatuh, dia tak ada drip dia macam tu ha, Itu tujuan dia ya. Dia dia ada perbezaan ya. Terus dapat kiri dan kanan kan cantik sima. Ya, ya. Aa, kalau kita nak lipat pun boleh, tapi lipat tak cukup lebar ya. Okey, kalau kita tengok tadi okey ya kan ah ha, kalau kita nak lipat dua kain tu dia tak cukup lebar sebab pola kita besar jadi kita kena lipat ke atas ya yeah? okey okey selepas kita buat kerja memindah tanda pola ah ha, inilah hasilnya iaitu dua keping pola kita dah buka peniti tadi dapatlah dua keping kain. Satu keping bola tapi dua keping kain. Kalau sekeping je, maknanya sebelah je lah seluar kita kan. Ah ha, jadi masa letak pola, potong kain mesti betul lipatan dia. Okey, seterusnya kita jahit tepi. Ya, untuk seluar ni kita jahit keliling semua ya, tak ada tinggal-tinggal ya. Senang. Ha? Cikgu ajar teknik yang paling senang. Tak payah nak lipat-lipat kan. Nah, ha? Kita nak bagi orang seronok menjahit. Okey. Seterusnya, ha, sebab kain ni kosong, cikgu nak letaklah satu hiasan di tengah. Tadi kan kita ada garisan tengah betul dekat pola tu. Tapi sebenarnya dia bukan tengah seluar. Ia ialah di tepi ha, bahagian rusuk kita. Bila kita pakai nanti dia akan berada di bahagian tepi badan kita. Okey, kita tanda. Kemudian kita semat ya. Dan kita jahit mesin. Okey, bila kita guna pita braid ni, ni nama dia pita braid. Dia bukan renda ya, pita braid. Kita jahit kedua belah, kiri dan kanan. Kalau kita jahit kat tengah-tengah nanti dia ha, terbuka kan? Nah, ha, dia macam tu tak cantik lah. Kita nak dia rata. Okey ya. Ha, ni kat cikgu ni. Ha, dia rata saja kan sebab kita dah Jahit di dua-dua belah sini. Okey, seterusnya. Kita nak cantum. Ha, ya, kita nak cantum bahagian kelengkang seluar. Kita peniti, kita semat, kita jelujur. Ini konsep jahitan. Kalau dah pandai, dia semat je dengan peniti terus zoom jahit. Eh. Mesin dia dah tak perlu dah jelujur. Ha, Okey ya. Bila kita dah jelujur, kita jahit mesin. Ah ha, dan kemudian kita gosok dan kita lipat kaki seluar. Okey, yang kat sini lah cikgu nak tekankan di mana dalam istilah uh, membuat pakaian, perkataan ditekan. Ha, kelipik kaki seluar yang telah ditekan. Maksudnya kita guna iron, kita tekan. Ada ha, berbeza dengan gosok. Eh? Oh. Gosok dengan tekan tu dia ada perbezaan. Ah ha, ini maksudnya kita menekan. Okey. Nampak tak? Uh, dia punya lipatan tu rata kan? Ah uh, dia tak ada kedutan sebab tadi kita dah buat teknik lipatan di hujung kaki. Okey ya. Yeah. Okey, kalau dekat sini uh, ni cikgu tunjuk ya dah siap ni. Bila kita jahit ya. Yeah. Okey ya. Yeah, ha mana kamera cikgu ah ha, sini. Ya, yeah, rata eh. Rata kan? Dia tak ada macam terlipat-terlipat ya. Yeah. Ha, inilah tips dia bila kita nak jahit ha, supaya nampak cantik dan kemas kan ha, tak ada kedut okey ha? ha, itulah tujuan tadi masa buat pola tu cikgu ajar macam mana nak lipat dia okey kita penitikan dia kita semat dan kita jelujur jahit mesin katakan tadi mis, uh, bila kita dah jahit kan dekat sini dia punya basi ni nampak jadi kita potong lah ya kita potong dulu ha, yang lebih ni ke dalam lepas tu baru kita kemaskan jadi tak adalah nampak basi tu di luar okey ya ha, dia akan jadi rata lah kan okey seterusnya Hmm, dah pukul empat sembilan minit. Ah, sekejap je masa kita ni nak masuk sejam. sejam. Ah. <laughs> okey. Cikgu Syumah tunjukkan bila kita nak menyemat di bahagian yang melengkung, kita lebih elok sesuai menggunakan jarum tu kita cucuk menegak. Ha, ya, cucuk menegak bukan melintang. ah ha, supaya dia lebih sekata, ya, seimbang, ya. Okay. Seterusnya kita nak cantum ke lengkang. Okey, nak cantum ke lengkang. Kita nak temukan dari sebelah luar dulu eh ya? daripada sebelah luar seluar bertemu sebelah luar. Kemudian kita temukan bahagian kelim tengah sini. Okey. Ya. Yeah. Dekat tengah sini aa uh, kalau boleh tunjukkan. Uh, Okey. Di sini aa uh, kita nak temukan bahagian kelim dalam ni ya. Yeah. Okey. Aa uh, di sini dia mesti sama ya. Yeah. Okey ya. Yeah. Sama dengan sini. Ni bila kita dah cantum. Okey. Aa uh, dia dah cantum dari atas ke bawah ya. Yeah. Okey. Ha oh. dah siap situ kita nak lipat kelepek pinggang. Ukuran tadi kita dah beritahu. Lebar mana kita nak guna pita elastik. Kemudian ada perkataan tekan lagi kan? Ah ha, tekan pada garisan pemadan jahit mesin pada kelepek pinggang dan tinggalkan ruang 6 cm lebih kurang untuk masukkan pita elastik. Kalau kita jahit keliling tak ada lubang macam mana nak masukkan getah? Okey ya. Ah ha, inilah a teknik dia. Kita letakkan satu pin di hujung pita elastik dan kita masukkan ya. Ah ha, pita elastik ke dalam kelipit pinggang. Seterusnya kita nak ukur ikatan pinggang. Okey. Pita elastik yang kita nak ukur, kita ukur keliling pinggang di badan. Jangan ukur pada pola yang kita buat tadi, betul? Sebab di garis pinggang pada pola ialah apa? Pinggul bahagi empat campur enam. Ah, jangan ambil ukuran tu, salah. Okey, untuk pita elastik kita ukur keliling pinggang kita tolak 5cm. Kenapa pula nak tolak 5cm? Ha, kalau kita tak tolak 5cm, tak adalah kedutan getah oh, kan? tu kan. Dia sama je lah kan. Ha, itu kalau kita buat pinggang biasa. Tapi bila kita nak guna pita elastik, kita pendekkan 5cm atau lebih kurang 2 inci. Barulah dia ada kedutan. Ya, ya. Yeah, yeah. ha, itu tips tip yang Cikgu Simah beritahu untuk seluar di jama ini. Okey, seterusnya kita ada tip lagi ya. Kita tunggu. Okey. Ah ha, ini ialah bila kita dah masukkan getah kita. Okey, masa bila kita masukkan satu getah tu, satu lagi yang ada ekor itu kan? Kita semat dengan peniti. Supaya bila kita tarik-tarik tak adalah tercabut terus semua. Kan? Ah ha -ha. uh. Jadi kita matikan satu dekat ekor dia tu supaya bila kita tarik-tarik tak terlepas. Okey, bila sudah bertemu semula kedua-dua hujung getah ni, ha, kita sematkan dengan peniti dan kita jahit dengan mesin ya. Ha jahit ya, kita tindih dia lebih kurang dalam 1 cm. Tindih dalam 1 cm kita jahit kiri dan kanan supaya dia kemas. Bila kita tarik nanti taklah ter cabut ya. Okay Okey, takat ni ada tak siapa-siapa nak tanya soalan? Ha ah, yeah? ya. <laughs> okay Okey ya. Yeah? Okey, okay. ada ada ah. Ya. Hai dia sesuai untuk seluar mengandung biasanya orang yang mengandung haba badan dia lebih panas betul jadi kita nak kain yang selesa contohnya kain apa mestilah kain cotton kan ha, kain sutera kalau kita mampu kan ha, sejuk kain tu okey itu antara contoh kain untuk utamanya fabrik yang dibuat daripada bahan semula jadi kain linen Okey ya ha, Itu boleh kita gunakan Untuk pakaian ibu mengandung Ataupun seluar mengandung Seluar mengandung pun ada cara juga ha, Cuma dekat depan tu Dia ada pinggang mendatang dan dia ada lisu Ya kalau ada masa nanti kita boleh belajar lagi Jangan risau ya Okey Cikgu harap uh, cikgu Shimon dah menjawab soalan ya Okey ya Okey Ah, ha, ini yang kita kata tadi. Bila kita dah jahit uh, getah tu, lubang ataupun lompong ya, yang kita tinggalkan untuk masukkan getah ni kita jahit semula. Kita tutup lubang tu, eh, kita tutup ikut pada garisan yang asal supaya tak nampaklah ada dua garisan kan. Kita nak satu macam garisan tu nampak sama saja. Okey, jadi kita Kedutkan ya kita buat kedutan ni. Ya, yeah, bagi sama belum lagi. Ini baru bisa, uh, bisa. kita nak tarik dulu ni belum lagi. <laughs> Okey, kita tarik bagi sama. Okey. Dah sampai bagi sekata ni kita boleh buat lagi satu jahitan ya. Yeah? Sebab bila kita jahit di bawah saja kan, bila kita masuk mesin basuh nanti getah tu mungkin dia berpusing, betul? Ya betul. Aa, Ya, yeah, hmm. jadi uh, inilah yang cikgu si nak ajar. Okey, macam mana kita nak jahit uh, pita elastik? Yeah? Okey, kita tengok gambar dia. Okey, bila kita nak jahit kita kena tarik getah ni sama Dia rata semula pada kain ni, ya. Yeah? rata baru kita jahit. Ya. Ha, sebelum tu kita letak dulu peniti satu sini dengan satu sini ya. Dan tangan kita satu dekat depan, satu dekat belakang. Supaya kita boleh tarik getah tu dengan sekata. Dan jarum kita, jarum mesin kita benam dalam-dalam. Masuk habis ya. Ah, ha, sebab apa? Bila kita nak tarik getah ni, kalau jarum tu duduk di atas, Confirm patah jarum ya. Yeah? Ha, jadi bila jarum tu dah duduk dalam kain kita tarik ya yeah? sampai dia rata macam ni baru kita jahit di tengah ya yeah? satu garisan lagi tengah-tengah uh, getah tu pita elastik kan. Okay, Dan kita tarik ni ikutlah kekuatan kita. Kita buat separuh-separuh ya yeah? supaya dia seimbang dan tangan kita pun tak sakit sebenarnya bila kita menarik tu ya. Yeah? Okay, kita perhatikan betul-betul macam mana ya cikgu kat dalam tu menjahit. Kena hati-hati cikgu Shimah cik kan? Ya, betul eh. Ya. Satu kita nak jaga kita punya aa, jarum. Lagi satu kita nak jaga tangan kita, ya? Ha. Jangan sampai terjahit. Lagi satu kita nak betul-betul ukur sebab satu. kita tak ada ukur dekat sini kan. Ya? Jadi kita ukur dengan mata kita. Nak bagi getah ni betul-betul duduk di tengah ya ah uh. rasa nak jahit terus lah macam nak buat terus je nanti ya yeah. <laughs> senang je nampak je kecil kan mesin ni industri ni dia laju sebenarnya cikgu Rozi kita memang kena pandai kontrol <laughs> kat sekolah dia ada apa mesin yang biasa kan rasanya tak yeah, laju ada, macam ada yang tapi kalau kita dah biasa jahit industri kita dah tak nak dah pakai mesin yang kecil tu yang fotobar tu ya. Ha. Sebab kalau fotobar tu kalau kita tarik sebenarnya dia kadang dia bergerak. Uh. Ya yeah, betul. Okey uh, kita kat sini uh, Cikgu Sima buat empat kali berhenti ya. Empat kali berhenti empat kali tarik ya. Kita ikut pada kekuatan kita lah. Ha. Uh. Okey. Uh. Dan bila kita nak guna mesin, kita kena berhati-hati di mana kita jangan pasang swiss lagi. Kita kena apa dia? Letak dulu kain kita dekat bawah tapak jarum, eh, tapak mesin tu. Kita turunkan benang. Baru kita swiss on mesin. Ha lepas tu baru jalan. Kemudian bila kita dah nak berhenti pun sama juga tutup dulu swiss baru kita tarik benang ke belakang dan putuskan Benang. Okey ya. Okey ya Diana. Tengok orang jahit senang je. Sendiri jahit macam nak pergi berperang. Ah, ha, Jangan pergi berperang ya. Yeah. Cikgu Simu Cik dah tunjuk dah teknik ya. Senang untuk kita buat. Okey ya. Yeah. Jangan risau kan. Jadi hasil dia bila kita tarik dia jadi rata semula kan. Ah, ha, Bila dia tarik rata semula maksudnya jahitan kita betul lah. Kalau kita nak tarik, tak boleh tarik. Dia macam ni kan? Maksudnya kita salah jahit. Maknanya kita jahit kat sini, kita tak tarik masa jahit. Ha, itulah kesalahan. Ya? Okey, jadi ha, siaplah seluar berkasing kita. Kita dah boleh pakai ya. Okey Nolida perlukan pengalaman nak dapat skill macam tu ya. ya? Kita ada pengalaman ha, kita dapat satu ilmu ni Ha, kita buatlah banyak-banyak kali kan buat seluar anak kita, seluar suami kita kan. Ha adik kita tak ada masalah. Okey, Syamil Maya, maaf saya lambat masuk. Mama saya baru balik kerja. Tak apa, kita boleh tengok, tengok semula adik. selepas ini. Okey, inilah hasil uh, seluar berkasing. Seluar ni bukan untuk pakai tidur je kan kita nak santai-santai -santai, nak pergi kat luar pun boleh nak pergi kedai runcit pun boleh tak ada masalah sebelum ni cikgu Shima dah ajar jenis-jenis Kocik, betul tak cikgu Rosy ha ya, jadi dekat yeah. kelas ya. kita boleh tampal kocik tampal kat sini kan ha bagi nampak cantik tak ada masalah bila kita dah dapat basic jahitan kita boleh jadi designer sendiri kita nak buat macam mana? Dekat kaki seluar ni pun kita boleh letak render kan? Ha, tak semestinya dekat tepi. Cikgu Sima tunjuk dekat bahagian tapi kamu boleh buat dekat sini. Tak ada masalah kan. Ha, bila kita dah dapat satu dia punya master. Macam kita buat biskut kan Cikgu Rosie? Kita nak letak apa kan. Ya. Ha, letak aksesori. Bagi cantik. Okey. Uh, inilah hasil uh, seluar yang cikgu simah jahit ya. Cikgu simah ikut ukuran anak patung yang comel nilah. lah. Uh, ukuran anak dara, pinggangnya 60 cm. Okey. Uh, jadi inilah seluar berkasing ataupun orang biasa panggil seluar pijama sebab dia tak ada apa? kelim di tepi, tak ada kelim di rusuk. Dia cuma ada kelim di bahagian dalam sahaja. Okey, dah dapat idea tak macam mana anda punya design? Cikgu rasa mesti dah ada idea dah ni. Ha kan? Boleh dah buat tak ada masalah. Jangan takut. Kalau kita tak ada mesin jahit tepi, minggu lepas cikgu Simah dah ajarkan. Kita boleh guna mesin gunting eh, Z, Z sebagai ya, pengemas tepi fabric. Jangan bagi alasan kedai tutup lah tak boleh jahit tak apa. Beli gunting. Gunting tu kalau tak silap cikgu dalam RM60. Tak adalah mahal sangat kan kita boleh guna lama. Ha, kenalah jaga elok-elok jangan bagi rosak. Jadi tak ada masalah. Kalau katakan tak ada mesin sebenarnya ada jahitan yang sama macam jahitan mesin iaitu jahit tangan ya dia kukuh hmm. nama dia jahitan kia Ha hmm. jahitan chia hmm. macam jelujur tapi di ke depan satu dia undur balik ke belakang. Jahit ke depan dan undur ke belakang. Itu namanya jahitan kia jahitan yang kukuh yang kekal. Kita boleh jahit tanpa guna mesin jahit. Nampak tak? Ah hmm. jadi semangat nak belajar menjahit tu mesti kita simpan jangan kita kata tak ada lah tak ada ni tak apa kita boleh buat yang jangan risau dekat sini pun tak semestinya kita boleh jahit mesin ya dekat kaki dia kita boleh buat jahit silang pangkah ataupun jahit sembat ya pada bahagian kelepek tu ya tak ada masalah kalau kita rajin lagi kita nak buat sulam tangan ya silang pangkah ke dekat corak-corak seluar tak ada masalah ini cikgu Simah bagi satu contoh sahaja untuk hiasan. Yang lain anda boleh fikir sendiri ikut kreativiti. Cikgu Simah rasa kalau dah dapat menjahit ni lebih cantik daripada Cikgu Simah. Confirm. Ha, Silap-silap boleh buka kedai. Ha, kan? Sebenarnya tak ada masalah. Kalau kita beli seluar ni kat luar berapa? Kadang-kadang kita tak puas hati sangat kan jahitan dia. Tak berapa nak kemas. Jadi inilah masa dia. Kita nak buat sendiri. Kita sebagai pakai pun puas hati. Okey ya. Eh? Kemudian kalau kita nak kukuhkan jahitan kita kan seluar tidur kan? Kita boleh buat jahitan lipat tindih pada bahagian kelim kelengkang tu. Kita ada nama dia jahitan lipat tindih. Ya? Eh? Kita tindih satu jahitan di atas itu nama dia jahitan lipat tindih ataupun kalau bahasa Inggerisnya kita ada jahitan top stitch. Uh, jahit tindih atas dia. Okey eh. Ya. Yang ini cikgu simak aja yang asas sekali ya. Paling asas sekali supaya semangatlah kalau dapat buat macam ni kan. Oh seronok dah kan. Ha ya. Okey cikgu dia lepas ni ada tak rasa-rasa? nak belanja buat ni kan dekat kanak-kanak riang kat sekolah tu oh dia <laughs> tu naik <laughs> so, boleh ya. boleh yang mana uh, kalau kalau tak bawa baju extra kan terkecil dalam seluar ke termuntah ke kan boleh lagu ya betul Okey, sampai di sini sahaja. Ha, cikgu Shima serahkan semula kepada cikgu Rosie. <laughs> cikgu Rozi Okey, terima kasih Cikgu Shima. Sangat bermakna ya. Kerana ilmu menjahit ni adalah ilmu yang sangat berguna untuk kita semua. Dan kami-kami ni sebagai ibu-ibu pun masih lagi rasa nak belajar untuk menjahit macam yang Cikgu Shima ajar tadi. Dan apa lagi kamu yang masih anak-anak tu? Okey, belajar daripada sekarang. Okey, nanti akan jadi isteri yang disayangi suami Okey Isteri yang disayangi mentua Dan juga anak-anak Okey jadi sebagai tanda penghargaan sekali lagi Jangan lupa Like, subscribe dan share terima kasih semua Dan kepada yang baru lambat masuk tadi Jangan bimbang Itulah untungnya kita bersama dengan kelas IUEDD Kerana kita boleh Tengok berkali-kali Sambil jahit pun sambil boleh buka uh, Kelas live Cikgu Syimah Pause sekejap, berhenti sekejap Boleh jahit lagi Okey, uh, dan kelas seterusnya Cikgu Syimah Pada hari dan Hari masa yang sama, sama ya? Okey, pada minggu hadapan Hari yang sama Hari Jumaat, 3.30 petang Dan sila layari www.academyyoutuber.com untuk dapatkan banyak lagi info terkini dan juga jadual kelas tuition percuma. Dan juga anda juga boleh vote cikgu-cikgu kegemaran anda di portal ini. Dan juga kongsikan portal Ayu ini kepada rakan-rakan dan guru-guru di seluruh Malaysia. Oh ya, yeah. link CJ jangan lupa um, kamu boleh isi link CJ dalam masa 30 minit saja tempohnya selepas live tamat. Jadi cikgu rasanya dah ada link isi And link uh, CJ dan gunakan akaun EDD. Okey juga diingatkan semua kelas online percuma ini boleh ditonton semula melalui link yang disediakan di Kota Ayu. Semoga kita mendapat manfaat daripada kelas Cikgu Syimah ini. Dan ingat hashtag okey bermula okey Ayu bermula percuma selamanya percuma insya-Allah. Oh ya, cikgu lupa tadi ya. Eh? Uh, ID tadi. Okey. Um, mungkin ada yang, yang lupa kata kata apa tu? Kata laluan. Kata laluan. Jadi hmm. hashtag kelas ayu IDD. Cikgu nak hashtag kelas ayu IDD. Yang baik datangnya dari Allah dan sebarang kekurangan datang daripada kelemahan kami sendiri Jadi sebagai kata akhir daripada Cikgu Nur Ibi Terima kasih nak ucap terima kasih kepada Cikgu Sima Saya rasa macam banyak dapat tips daripada kelas hari ini Saya teringat tadi bila Cikgu Rosie cakap untuk jadi isteri yang pandai menjahit kan Kawan saya pernah cerita dia tak pandai menjahit dia gunakan stapler tau Bagian kelas dia gunakan stapler ada yang guna double sided tape. Ha, jadi pentingnya belajar menjahit tak kira lelaki ke perempuan sebenarnya. Okay, tu yeah, saja. Okay. okay, dari Cikgu Dia. Ha cikgu dia pun rasa teruja belajar dengan kelas cikgu Sima sebab dulu lepas SPM, cikgu dia belajar menjahit juga tapi sejak dah jadi cikgu ni cikgu dia dah lama tak praktis jadi bila tengok balik cikgu Sima kan jadi macam teringat ke, uh, kita pernah belajar jadi memang tak rugi ha join kelas cikgu Sima sebab memang ini kemahiran yang uh, macam boleh boleh dibuat oleh lelaki ke perempuan ke tak kisah sebab untuk kesenangan kita juga. ha, takkan semua nak order dekat apa takkan semua nak tempah dekat uh, kedai kan? ha, yeah. boleh buat sendiri. Uh, yeah. Jahit sendiri puas hati. Yeah, puas betul. hati dia betul. Ya puas, yeah. Yeah, puas yeah. hati yeah. sayang. Okey yeah. jadi <laughs> uh, itu saja dan perkongsian Encik Isyma dan kami di sini sangat gembira bersama okey anak-anak semua dan jangan lupa minggu depan kita jumpa lagi dalam kelas Cikgu Sima. Okay, jumpa lagi. Bye. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir sekolahan, pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi YouTuber menyediakan tuition online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke sekolah menengah dengan kerjasama Edidik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma, selamanya akan percuma. Manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi, setailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber